Okey, okay, Awal-awal hari ini saya terus seru nama Said. Yeah. Ya. Kita di platform Lanskap hampir lima tahun. Ya. Jujur saya cakap malam ini, ada ketikanya saya tak tahu apakah mukadimah terbaik untuk saya mulakan dalam rancangan Lanskap. Kerana uh, ada yang dah lama bermula. Ya, tapi sampai sekarang belum berakhir. Kita yang bermula sekarang, dalam tempoh sejam nanti kita berakhir. Hmm. Ya, kalau kita ada bercakap isu Rohingya sekarang, ya, itu yang sekarang mendapat perhatian sehingga pada hari uh, Ahad yang lalu telah pun berlangsung solidariti uh, Rohingya ya dan pastinya ada cerita kronologi sejarah kekejaman dan penindasan ke atas Rohingya di Myanmar sehingga kini bukan saya nak bercakap tentang sejarah anda boleh layari sebenarnya www.thevocate.com kronologi sejarah kekejaman dan penindasan ke atas Rohingya kemudian ada dikongsikan juga tentang 13 fakta tentang situasi ini antara yang telah pun diangkat ya cerita lama yang terus diceritakan dan masih belum berakhir dan kita di negara kita baru saja bermula malah baru bermula dah mula mendapat cakap-cakap. Yang terbaru, ramai yang bising, saya memetik melalui laman Facebook Arman Azhar di sini ya. Ramai yang bising mengatakan kenapa Malaysia hantar panglima angkatan tentera kita ke Myanmar untuk berbincang, patut putuskan saja hubungan diplomatik. Ini ada gara-gara uh, yang ditularkan, diviralkan <coughs> ya, uh, visual gambar uh, angkat, uh, panglima angkatan tentera kita yang ke Myanmar. Jadi ini adalah suatu permulaan sebenarnya Sehinggakan ya PBB sendiri uh, dalam akhbar berita harian hari ini Menggesa Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, PBB, menggesa pemimpin Myanmar uh, melawat wilayah barat laut negara itu bagi memberi jaminan kepada rakyat bahawa mereka akan dilindungi di tengah tuduhan tentera merogol wanita Islam, membakar rumah dan juga membunuh penduduk awam. Malah dalam Malaysia kini juga, yang saya petik, pemimpin kerajaan Myanmar, Aung San Suu Kyi, semalam mengecam media asing kerana melaporkan berita palsu berkaitan konflik membabitkan tentera negara itu di negeri Rakhine. Jadi yang mana satu betul sebenarnya? Ya, pemimpin kerajaan memang menafikan berlaku kekejaman, berlaku penghapusan etnik. Tapi dunia sebenarnya melihat berlaku sebaliknya. Syed? tanggungjawab kita apa malam ni suami? Oh, susah untuk kita, kita ingin jawab. mengambil sikap politik atau ya. kita nak mengambil sikap sebagai ummah, mm -hmm. minjam apa yang disebut oleh penerbit dengar dekat telinga ya. saya. Dia minta kita bercakap melewati batas politik pada malam ni, mm Suhaimi. Mm -hmm. Jadi mm -hmm. kalau boleh, tiga ahli panel kita boleh bercakap mengenai... Dan esok juga harus yeah. kita ingat merupakan Hari Hak Asasi Manusia. Okay. 10 <coughs> Disember, Kita ada dua yang boleh bercakap mengenai Hari Hak Asasi Manusia. Okay. Ya? Jadi, okay. kita terlebih dahulu dengar, yep. saksikan pandangan awam. Berhubungan <coughs> isu yang kita bawakan pada malam ni, Solidarity Rohingya. Kita dalam dunia yang global ni, apabila berlaku penindasan terhadap, terhadap satu kaum dalam satu negara ni, makna kita kalau boleh tidak boleh cara kekerasan pun kita boleh buat secara maknanya yang yang cara aman cara aman lah kita kena ambil tahu lah pasal apa yang terjadi pada saudara kita tak kisahlah walaupun di mana Rohingya ke Palestin ke di Syria ke dia tu saudara si Islam kita kena kena tahu dan kita kena ambil cara kena kena ambil ambil perhatianlah apa yang terjadi pada mereka. Bila kita bercakap melalui platform kerajaan, maknanya kita didengari dan ada tindakan susulan daripada apa yang dilakukan oleh kerajaan. Dan kita berharaplah agar segala pandangan dan kita punya apa yang kita nak yang selamatkan penduduk Rohingya tu akan diselamatkanlah. Bagi saya bukan timbul soal isu campur tangan ini adalah isu kemanusiaan sejagat di mana seharusnya di mana sahaja mana penduduk manusia tidak kira berbilang bangsa atau agama maka sebenarnya secara isu kemanusiaannya harus setiap pemerintah itu ya menjalankan tanggungjawab melindungi rakyatnya sendiri ya jadi sekiranya, sekiranya hal ini tidak ditunaikan maka di situlah timbul maksudnya bukan campur tangan tetapi perhatian yang berat oleh seluruh manusia yang lain tanpa mengira agama ya untuk membantu melindungi dan mempertahankan prinsip ini kenapa pula dia nak marah sebab rakyat dia pun ramai kat negara kita kan ikutkan pekerjaan pun kita sektor kita ramai ambil rakyat dia jadi kita rasanya uh, apa orang kata? Ada hak untuk menolong orang sana kan? Kalau dia tak bagi kita macam... Jangan masuk campur. Kita boleh tolaklah rakyat dia yang ada kat, rakyat, kat negara kita ni. So, dia orang balik semua. Ha, dia orang tak ada pekerjaan. Okey, sepatutnya... Um, daripada segi kerajaan dan para-para NGO ni... Uh, kita sepatutnya adakan... Biasalah, yang pertama keperluan mereka lah. Mungkin kita tak semua boleh pergi ke sana. Itu memang mustahil. Okey, tapi kita boleh bantu daripada segi permakanan. Kita cuba dapatkan uh, makanan yang bersih, minuman yang bersih untuk mereka survive. Ataupun, yelah macam dulu uh, kita pernah ambil uh, anak angkat daripada negara luar kan untuk kita bantu dekat sini. Sebab yang kita kesiankan generasi muda tau, iaitu baby, anak-anak yang akan membangun untuk masa akan datang tau. Itu je lah. Saya rasa kita cubalah bantu daripada segi kewangan, makanan yang kita boleh hantar, yang kita boleh kutip. Saya rasa rakyat Malaysia sangat prihatin. Ya, uh, rakyat Malaysia memang memangnya sangat prihatin dan usaha itu telah pun ditunjukkan pada hari Ahad yang lalu dalam satu perhimpunan solidariti Rohingya. Dan saya juga sebenarnya saya eh uh, cuba mencari uh, Facebook untuk Aung San Suu Kyi kerana dalam petikan akhbar ini dinyatakan dalam satu kenyataan yang diterbitkan di dalam akaun Aung San Suu Kyi, ya, pemenang anugerah Keamanan novel itu juga menegur rangkaian berita CNN BBC, Al Jazeera dan penyiar Singapura, Channel News Asia. Ya, kerana seolah-olah dalam temubual eksklusif itu dikatakan, uh, Suci menyatakan rasa kurang senangnya apabila komuniti antarabangsa sentiasa memalu gendang membakar kebencian. Dan hari ini juga, uh, bila kita kongsikan, uh, bila mana kita menunjukkan solidariti Rohingya tempoh hari, uh, Sheikh Kardawi uh, kecam penyembelihan etnik Rohingya dan seru dunia antarabangsa dan Islam contohi pendirian Malaysia. Bila suami memulakan dengan kaedah begini, dia dia uh, dalam kepala saya suami ya, saya teringat ini bukan kali pertama kita menjuarai isu-isu ya. sejagat. Saya ada keprihatinan sedikit kerana rakyat kita bercakap soal membantu, rakyat kita rasa simpati. Ini bukan soal simpati suami, ini soal penyembelihan manusia. Ini soal hak asasi. Jadi rakyat kita harus sedar kalaulah skalanya soal ini, ini bukan soal sekadar menghantar makanan cuma sebab ia tak berlaku di depan mata kita dan kita kita hanya bergantung kepada apa yang dilaporkan oleh media. Kalau kita ingat kita pernah menjuarai uh, Bosnia yeah. sewaktu ia dilanggar oleh uh, Chechen uh, apabila kerajaan membuat kempen besaran barulah semua sedar. Begitu juga bila kita berapa tahun kita bercakap soal Palestin dan berapa yeah. kali suami dalam landscape ini kita ulang-ulang Palestin Palestin sampai saya menyindir Kadang-kadang menyindir rancangan ini sendiri kerana kita hanya mengambil momentum apabila ada satu pihak yang mengangkat. Begitu juga bila kita menghantar flotila ke Israel, ke Gaza. Baru kita bercakap tentang ini. Dan hari ini bila kita buat solidariti, walhal mapim sudah bercakap tentang ini bertahun sebelum ini. Justru kadang-kadang rakyat kita punya keperhatian ini harus kita angkatlah. Malah ada ya. satu pihak juga yang menyatakan telah mengangkat isu ini di parlimen tapi ditolak dan diterjemahkan pula dalam satu siri perhimpunan jadi isu Rohingya ni sebenarnya memang dah lama Ya, yeah, ada banyak NGO yang sudah yeah. angkat, seingat saya Mapim Sentra juga sudah bercakap. Oh, ada orang Sentra kat sini. Tak apa, kita tanya <laughs> terus nanti. Jadi ada tiga panel yang uh, kami bawakan pada malam ini. Ini bukan tentang kita suami ya, yeah. ini tentang kemanusiaan. Uh, di sebelah kiri saya, Esko Pegerakan Pemuda UMNO Malaysia, Datuk Kolonel Kehormat Arman Azhar Haji Abu Hanifah yang dipetik oleh suami seketika tadi. Uh, di tengah-tengah uh, adalah Ketua Eksekutif Pusat Penyelidikan dan Advokasi Hak Asasi Manusia Sentra, uh, Cik Azril Muhammad Amin. Dan di hujung sana, Saudara di Yusuf, uh, teman lama saya, Peguam dan Pengurusi Rights Foundation. Assalamualaikum tuan-tuan. Waalaikumsalam. warahmatullahi Uh, saya, uh, yep. saya mencelah terlebih dulu. Okay, saya. Silakan. Sebab perkara ini perlu diterangkan juga oleh Datuk bila mana viral gambar panglima katan kantan tentera itu. Ya, Datuk dah memberikan jawapannya di Facebook. Mungkin ada yang tidak sempat untuk melihatnya. Jadi platform saya gunakan untuk Datuk jelaskan pada malam ini. Okey. Uh, pertama apabila kita lihat di ramar laman-laman uh, sosial banyak mengatakan negara kita harus putuskan hubungan diplomatik dengan negara nyama tetapi sepatutnya sebagai rakyat Malaysia kita harus berfikiran matang di mana kalau kita putuskan hubungan diplomatik antara Malaysia dan uh, negara nyama untuk kita menghantar bantuan negara nyamak akan menjadi sukar. Kerana pertama, apabila kita nak menghantar bantuan daripada segi permakanan, daripada batan. segi ubat-ubatan, daripada segi apa saja, termasuk doktor dan sebagainya, kita memerlukan hubungan diplomatik. Kalau hubungan diplomatik di antara negara kita dan nyamak ini diputuskan, bagaimana mungkin negara kita ingin menyampaikan bantuan rakyat Malaysia ke bumi nyamak? Kerana seperti mana kita tahu, Malaysia ini sebuah negara yang kecil, tetapi rakyat, Malaysia punya jiwa dan hati yang besar. Hmm. Kalau kita lihat di laman-laman sosial, ramai yang secara sukarelawan ingin turun ke nyama menyalurkan bantuan dan sebagainya. Dan saya baru dimaklumkan aa, sebentar tadi di mana kerajaan Malaysia akan menghantar bantuan aa, kemanusiaan ke nyama di mana Datuk Sri Aziz Rahim akan memimpin Kelab Putra Satu Malaysia sekali lagi untuk menghantar ke bantuan ke Rohingya. Karena hari ini kita lihat kalau isu Rohingya ni sebenarnya telah dikatakan sebentar tadi bukan kali pertama telah banyak kali dah bertahun-tahun dah kita bercakap tentang isu ini. Tetapi malangnya masyarakat antarabangsa tidak mengambil peduli. Tapi bagi saya rasakan sudah sampainya masa negara kita mengambil ketetapan yang tegas dalam isu Rohingya. Kerana itu kita lihat himpunan pada hari Sabtu yang lalu kita letakkan fahaman politik ke tepi tetapi kita letak keamanan sejagat di hadapan kita. Akhirnya kita lihat banyak negara-negara luar hari ini memuji tindakan negara kita. Ini yang perlu ada dalam semua rakyat antarabangsa Jangan tutup sebelah mata tentang kekejaman yang berlaku di negara Myanmar. Sentral. Eh uh, bismillahirrahmanirrahim. Saya saya melihat isu ni kalau tuan set tadi sebut bahawa ini adalah satu isu yang melampaui eh ya, melangkaui uh, politik. <coughs> ini sebenarnya adalah uh, peluang untuk Malaysia melakarkan naratif baru hak asasi manusia. Besok hari as hak asasi 10 Disember deklarasi hak asasi manusia sejagat di di ditandatangani pada 1948. Hari ini sebenarnya ialah ialah hari 9 Disember, hari Genocide Prevention of Genocide Convention. Okay. di tanda Kerana tanda itu kita ini. membincangkan ini pada malam ini. Dan hari ini juga adalah ulang, tahun kedua ya, bulan kedua di mana first berlakunya ya, rohia pembunuhan 9 9 Oktober itu apabila berlakunya hmm. apa ni pembunuhan tentera yang yang menyebabkan tercetusnya perkara itu. Dan uh, kita perlu lihat bahawa sekarang ini kita lihat di mana di mana agaknya suara-suara yang kononnya memperjuangkan hak asasi manusia. Hmm. Ini adalah isu yang sangat berat, isu seperti yang Tuan Syed sebut bahawa genosid. Dan uh, saya fikir kalau sekadar kita hendak menyatakan solidariti, ya, tidak tidak boleh kita sekadar uh, ya, apa ni menghantar bantuan kemanusiaan dan sebagainya tapi kita perlu menegaskan pendirian kita mm -hmm. dan kita perlu memberitahu negara-negara seperti Myanmar yang menjadi jiran ataupun menjadi uh, rakan kita dalam ASEAN bahawa ini adalah perkara yang tidak boleh berlaku di rantau ASEAN ini mm -hmm. genosid yep. kerana walaupun kita lihat tadi uh, Aung San Suu Kyi sebagai contoh Menafi. dia menafikan dah banyak Ya sebagai contoh uh, International State Crime Initiative hmm. University of Queen Mary telah pun menegaskan bahawa ini adalah genocide hmm. disokong oleh pandangan tujuh pemegang hadiah Nobel. Beliau hmm. sendiri adalah pemegang hadiah Nobel. Hmm. Jadi kalau dah dah seluruh negara, seluruh dunia hmm. ya menyebut bahawa perkara ini adalah perkara yang serius genocide maka ia harus melampaui Yeah, sekadar rasa prihatin ataupun kasihan kita kepada mereka. Nanti saya nak cuba yeah. memahami juga kenapa Suci yeah. seolah-olah U-turn dalam hal ini. Apakah yeah. dia terperangkap di dalam kerangka politik negaranya. Yeah. Tapi Rights Foundation dahulu. Okey, uh, Said. Isunya ialah kenapa apabila kita bercakap, ada yang kata setuju, ada yang kata tak setuju. Persoalan saya di sini ialah, saya masih ingat lagi, genocide <coughs> ini bukan satu... Uh, Jenayah biasa. Waktu itu, kalau dalam kerangka undang-undang, dia merujuk kepada Rome Statute. Hmm. Rome Statute ini pula memberi ruang kepada siapa yang meraktifikasi hmm. menjadi menandatangani untuk menyertai ICC, International hmm. Criminal Court. Yep. Saya masih ingat lagi, saya uh, Menteri Undang-Undang, Datuk Seri Nazri Aziz, uh, Peguam Negara, Tan Sri Ghani Patel, hmm. uh, juga bersama dengan beberapa ahli parlimen, uh, kedua-dua parti, kita berjaya saya katakan berjaya meyakinkan uh, kabinet hmm. melalui menteri tersebut hmm. saya ingat saya pada Februari 2011 atau 2012 hmm. kabinet bersetuju untuk Malaysia menyertai uh, ICC hmm. dan bersetuju untuk Rome Statute hmm. uh, Statute of 1998 undang. masa Ma untuk menyertai ICC, ICC. Myanmar tidak menyertai ICC ya, ini saya bekas cakap ini kita ya. bersetuju tapi kita tak ratifikasi kita juga hmm. tidak yes, juga. sebab tidak. itu saya katakan di sini saya kena terbuka isu ini. Hmm kita macam bersenjung saya satu. Saya, kita bersenjung satu contoh. Hmm. Kita mana mampu bercakap pasal genocide hmm. kalau komitmen kita terhenti. Okey, okay, satu. Yang kedua, kenapa benda ini bukan saya nak memuji. Saya mengatakan perkara ini bergerak ke tahap itu kerana dinamika kepimpinan yang ditunjukkan oleh seorang menteri, undang-undang ka menteri luar. Saya kena sebut melalui jalur <coughs> parlimenari diplomasi iaitu IPU. Hmm. Kami ke Indonesia, kami ke mana, sehingga ke, ke ketika itu walaupun orang andaikan dasar luar ialah G2G, mm. government to government. Tetapi kami menampak nampak ada satu ruang yang dipanggil diplomasi parlimen. Mm. Kita me meyakinkan rakan-rakan ahli -rakan parlimen dulu. Mm. Kalau di Indonesia itu komisi satu. Yeah. Sebab kita tahu bahawa ketika itu, isu itu akan memberi dampak langsung. Yeah. Contoh yeah. macam kalau Dato' Arman nanti jadi YB Tambun. Mm. Kata Kak Tambun ada satu kejadian saya. Walaupun dia belum jadi menteri, tetapi dia dia concern prihatin terhadap penduduk dia. Yeah. Beliau belum membuat ketetapan sebagai ahli parlimen, meyakinkan ahli parlimen yang lain. Ketika itu kita telah buat, uh, Said. Dan saya sendiri bersama menteri kita ke kita ke Rome, kita hmm. ke Netherlands, hmm. kita ke Hague, kita ke Praha, uh, ke Den Haag. Kita hmm. bincang. Okay. Tapi ingin yang saya katakan di sini, saya setuju dengan Nazir. Kalaulah besok, sampai lebih saya nak cadangkan. Hmm. Saya mencadangkan besok Perdana Menteri boleh mengangkat uh, bahawa kita negara mengajak semua rakan-rakan ASEAN sebab okay. saya tahu Filipin uh, juga Said mm. uh, non sehingga beliau pun kalah mm -hmm. telah dipersetujui tapi konsep dia Tidak berbeza dia perlu ke Kongres okay. kita boleh bersama-sama ke Kabinet dan saya, mm. saya rasa apa yang dimaukan saya lagi EU mm. memang uh, me me meletak harapan tinggi kepada Malaysia terutama isu-isu seperti death penalty mm. isu genocide bayangkan Malaysia dengan track record mm. saya kata tadi track record Bosnia mm. track record Rohingya mm. sehingga saya ingin katakan <coughs> kita boleh ada modal politik untuk ya. cakap isu itu. Ya. Malah bukan kita cakap kosong. Ya. teman. kita bantu. Ya. Jadi bagi saya bayangkan besok tiba-tiba hmm. dalam uh, hari hak asasi hmm. Perdana Menteri meng menguaskan pencahrasan, ya. kami Malaysia mahukan uh, ASEAN ini hmm ialah zon bebas genosid free okay. genocide zone Baik. seperti Malaysia tunjuk dulu Zofan <coughs> so ingat? kita akan gunakan platform pada malam ini saya untuk menteri tajarnya Dato' Ahmad menyampaikan kepada yang, yang tapi yeah. apa Se sebelum sebelum yeah. uh, kita berbincang tentang diplomasi antarabangsa ini... sami ya saya kira rakyat Malaysia yang menonton ini dia punya strata yang pelbagai kefahaman yeah. mereka tentang isu Rohingya ini juga yeah. pelbagai yeah. kita sudah bercakap soal diplomasi antarabangsa yeah. mengapa isu ini berlaku terhadap bangsa Rohingya mungkin Arm Dato kita bagi hak asasi. Ya. Sentra bercakap dulu. Kenapa ini berlaku? Banyak faktor. Kalau kita nak bincang tentang faktor sejarah mungkin mungkin panjang ya. ya. Tapi saya suka, suka saya suka melihat pada kita undang-undang kita -undang, hmm. peguam ni kita tengok pada pada perkembangan dari segi legal. Jadi kalau tahun 1946 itu Union of Citizenship Act diperkenalkan ya. Jadi dia oleh pemerintah uh, Myanmar yang uh, menuntut supaya rakyat mereka hanya boleh mendapat kewarganegaraan Sekiranya mereka boleh membuktikan bahawa ada dua generasi sebelum mereka. Ini ini yang telah di, diisytiharkan. Ia berlaku lagi pada tahun 1982. Ya, 1982 apabila citizenship act, akta kewarganegaraan itu diperkenalkan, maka mereka juga terpaksa sekali lagi ya, rakyat rakyat mereka. Dan memang ini ditujukan. Ini adalah satu skim yang ditujukan kepada penduduk. Rohingya beragama Islam secara strategiknya strategik bertujuan untuk, untuk menghapuskan, mereka. untuk menyusahkan okay. mereka walaupun ada faktor fakta zarah saya sebut tadi lah dan dan disebabkan oleh tidak dikenalnya diperkenalkan akta itu maka mereka tidak boleh tidak ada jalan ada sebahagiannya tidak boleh membuktikan bahawa mereka ada Dua generasi keluarga dan sebagainya jadi bermulalah di situ ya yeah. uh, uh, penentangan ataupun dan dan satu lagi kita lihat bahawa jentera uh, apa ni junta tentera ...memang ini berkuasa sebelum berlakunya perniagaan raya. Yeah. Jadi di sekarang, hatta sekarang ini pun... ...walaupun Ansan Suci itu uh, memimpin kerajaan sivilian... Mm. tetapi pada hakikatnya yeah. tentera itu masih lagi berkuasa... Yeah. ...dan boleh bila-bila saja. Yeah. Jadi agak sukar di situ untuk mm. untuk penduduk Rohingya itu... Mm. ...mendapatkan hak mereka okay. dari segi pengiktirafan asas... Okay. ...sebagai warga negara. Mm -hmm. yeah. mm -hmm. Ker kerana, kerana itu bagi saya kita lihat... Apabila kita membuat himpunan tempoh hari ia memulakan satu titik permulaan di yeah. mana kita mendesak negara-negara luar seperti PBB dan sebagainya yeah. untuk memberi tekanan terhadap Myanmar untuk mengiktiraf orang India. Yeah. Kerana kalau tidak ada pengiktirafan uh, itu. itu sampai bila-bila pun isu ini tidak boleh diselesaikan. They are the most persecuted people. On Earth, mm. ya, ya. ini PBB, ya. Ya, ini datang dari PBB, bukan datang dari Malaysia. Ya. Ya, bukan Apa kita. yang kita buat, himpunan ya, solidarity itu hanyalah penzahiran setelah pelbagai tekanan dikenakan. Mm. Saya fikir bahawa pemimpin-pemimpin negara pun dah tak tahan ya, melihat mm. dan kenyataan-kenyataan uh, yang dibuat oleh uh, NGO, mm. kemudian uh, rakyat juga menzahirkan kemarahan sangat. Ya. ya. Jadi Dan kalau kita tak, lihat ya. isu Rohingya bukan saja kemarahan itu berlaku dalam negara kita. Ya. Tetapi masyarakat antarabangsa betul juga mengambil uh, betul. peduli tentang isu ini. Ya. Jadi ya. dia mesti ada satu titik penolakan pertama. Betul. Saya rasa titik penolakan pertama itu bermula daripada negara kita. Dan kita akan desak kepada negara kita bukan saja untuk berhimpun satu hari saja kerana ini bukan isu yang boleh diselesaikan melalui himpunan ya. tetapi melalui desakan terhadap uh, agensi-agensi antarabangsa seperti o, PBB, OIC dan ASEAN. Kena akhir sekali kita nak lihat perkara ini diselesaikan. Kalau kita masih merupakan faktor luaran, saya nak bertanya pandangan Rights Foundation. ya, uh, Kita cuba nak memahami jalan keluar kemuntuan ini kerana yang kita berhadapan temboknya adalah perundangan yang secara strategik ini diwujudkan yeah. untuk menyisihkan mereka. Yeah, betul. Secara realitinya untuk merobohkan tembok ini harus datangnya dari dalaman sistem politik Myanmar ya. itu sendiri apa pilihan yang ada kita boleh bersuara dari luar tapi okey foundation saya cuba hmm. memfalsafahkan satu pendekatan strategik apa hmm. yang saya masukkan number 1 dia mesti legally correct mesti sekepulangannya betul great hmm. genocide crime sebanyak number 2 mesti diplomatically effective hmm. dunia diplomasi diplomasi ini satu benda proses hmm. dia bukan benda zero sum game okay. it's a process hmm. yang ketiga mesti kita ni mesti ada apa charity element sikit hmm aspek kemanusiaan aspek bantuan sebab apabila kita melihat apa yang berlaku di rantau ini saya ASEAN yang berkembang selama beberapa tahun ini telah bergerak ke satu tahap ke satu tahap dan ini saya katakan apabila kita berbicara mengenai Rohingya dia berbeza apabila kita berbicara ketika ujung uh 60-an dulu hmm. sehingga awal 70-an iaitu isu Pol Pot. Jangan lupa, isu genocide yang pertama yang ada di rantau ini ialah Pol Pot. Yeah. Tapi ketika itu kita boleh andaikan yeah. tidak ada Facebook, tidak ada hmm. Air Asia, tidak ada Google yang mana hmm. semenit berlaku di Phnom Penh kita ambil masa nak kenal tapi sekarang berlaku di sana dalam masa seminit ini apa saya panggil sebagai the political awakening hmm. satu kebangkitan formasi pemikiran hmm. yang mana boleh berlaku akak mana dia punya kunci dia pada hmm. pandangan saya kita kepimpinan hari ini saya kata Malaysia mempunyai pun modal politik yang kuat hmm. ketika mana berlaku genocide di uh, di tersebut saya tahu fakta, -fakta Malaysia menjadi brokernya hmm. jadi si Hanok datang ke sini jadi kita ada track record menjadi orang tengah yang baik hmm. dan penumpang tersebut berjaya hmm. jadi hari ini yang ingin saya tegaskan bahawa dengan berkembangnya periksaan ini, kita ada mekanisme ASEAN. Hmm. Okey, persoalan dia. Hmm. Kalau kita rasa benda ni benar-benar tidak, kita diajar di kampung kan. Apa hmm. mak kita ajar? Hmm. Kalau nak jaga petak sawah kita, selamat daripada tikus, bukan jaga petak kita saja hmm. Kita negara jaga semua. Yeah. Eh, Pulau Pinang so, ada petak sawah ke? Budak-budak sawah ni? Dah, dah nak habis <laughs> lah. <laughs> pandai, pandai dia cakap pengawal ni. benar. <laughs> oh, Okey, Jadi, Puan yang saya katakan di sini mesej paradigma kepimpinan yang perlu hmm. ada di kalangan pimpinan ASEAN ialah hmm. seperti yang Malaysia champion dulu hmm. dulu Tun Razak hmm. Datuk Lanas dan teman-teman hmm. Zain Azrai hmm. merangka satu falsafah uh, keselamatan rantau hmm. Zofan hmm. rantau ini tidak boleh ada kuasa besar mana pun monopoli hmm. kita neutral hmm. bayangkan hari ini Datuk Seri Najib dan teman-temannya mampu meyakinkan pimpinan di sini rantau ini kita nak setuju satu lagi hmm. free uh, free genocide zone hmm. Contohnya, kerana kita tidak mahu The New Pol Pot. Okay. Okay. Kalau ini yang dapat diterapkan, saya, mm. isu dia tadi saya kata, adakah legal? Ya, kita ada. Mm. Sebab artikel 14 ASEAN uh, uh, piagam ASEAN okay. mengatakan bahawa tanggungjawab negeri-negeri mm. untuk mempromosikan hak asasi, yeah. Yeah. satu. Dan yang kedua, kita dah ada juga uh, suruhan uh, dia panggil ASEAN Intergovernmental Commissioner for Human Rights. Mm. Ada wakil-wakilnya. Mm. Malah kita ada tadi, kita bincang tadi. Yeah. Ambassador at Large for Human Rights. So mm. bagi saya, mekanismenya ada, jalur diplomasinya ada. Cuma yang saya katakan di sini, ada setengah perkara ialah Said is a top down, mm -hmm. ada setengah perkara ialah bottom up. Bottom up. Jadi, Itu kita akan pertajam dua -dua sekali. Kita kena okay. buat. Baik, kita akan pertajam sekali. Cik ya. Muhammad dari Perak. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okey, Cik Muhammad. Pandangan ringkas saja ataupun soalan? Ya, Tuan Said dalam ahli panel. Saya ingin hmm. membangkitkan sedikit uh, uh, di luar apa, apa, apa kotak perbincangan. Bagaimana kalau kita berusaha ya seperti kita, kita melihat bahawa uh, ya, dah, boleh kita titik untuk melihat perspektif dari segi mentadbir urus kawasan mereka sendiri mana bagaimana yang berlaku di Thailand Selatan Thailand Patani ya, yang menuntut apa kawasan ini pemerintahan Malaysia ini jadi adakah kemungkinan kebakaran ini boleh berlaku seperti dan Malaysia mengambil mengambil uh, uh, inisiatif tersebut. Uh -huh. uh, okay. apa, uh, jadi uh, ada itu soalan saya. Okey. Ini berlaku. Kita mendidik apa ni pemikiran apa, apa uh, uh, pelarian raya yang, ada golongan-golongan uh, golong -golongan cendekiawan yang ada di sini daripada ruang Ria. Okey, uh, baik. Uh, okay. uh, baik. Terima kasih Cik Mamat. mentadbir wilayah mereka sendiri di Ria. Baik, terima kasih Cik Mamat. Okey, Datuk. Pertama kalau kita nak bagi kuasa autonomi pada Nyama pun, <laughs> Mereka nak hidup secara aman pun tidak dapat. Jadi pertama sekali kita kena selesai isu yang utama. Iaitu penyelesaian memberi keamanan dulu kepada pihak Rohingya. Hmm. Daripada tekanan daripada kuasa-kuasa antarabangsa. Hmm. Kalau kita nak cerita tentang untuk memberi uh, dasarkan untuk beri kuasa otonomi dalam satu kawasan mereka. Saya yakin perkara ini tidak akan tercapai. Hmm. Kerana kalau kita lihat secara, secara jelas, kerajaan Myanmar sendiri cuba melindungi perkara yang berlaku di Rohingya. Hmm. Dan negara-negara uh, antarabangsa tahu apa yang berlaku. Hmm. Tetapi apa yang pasti, kita perlukan kuasa luar untuk menyelesaikan permasalahan ini. Satu, desakan daripada negara-negara ASEAN, negara-negara luar, untuk kita pastikan, hentikan kekejaman ke yang berlaku di Rohingya ini. Hmm. Itu yang lebih utama. Hmm. Kalau nak cerita tentang kuasa otono yeah. uh, otonomi ini, saya rasa yeah. sudah pasti tidak akan berjaya. Boleh saya tambah sikit? Ya. Yeah. Okey, saya mengandaikan sebegini ya. Ketika mana Myanmar di bawah kepimpinan okay. okay, junta, saya ingat lagi Malaysia juga mengusulkan pertama sekali bipartisan hmm. nama dia ASEAN Interparliamentary Myanmar Caucus. Yang hmm. mana Malaysia berjaya mengumpulkan semua ahli parlimen cross the divide, hmm. uh, pembangkang nama dan dipimpin oleh menteri kita itu juga menteri Nonda hmm. dan sehingga selanjutnya dan kita memimpin, saya kebetulan saya usaha masa tu tuan hmm. dan kita ke Nay ke Sepadan, saya jumpa political prisoner dan sebagainya. Yang ingin saya katakan di sini, ketika itu Myanmar mempunyai satu uh, uh, gaya, gaya berfikir hmm. bahawa kuasa-kuasa uh, besar seperti China hmm. dan sebagainya boleh membantu. Hmm. Dan sekarang ni pula itu juga ada juga dengan Washington dan sebagainya. Hmm. Jadi saya mengandaikan dengan ASEAN secara satu kelompok dan semua orang bersetuju bahawa rantau ini ialah rantau yang rantau dipanggil the pivot of Asia. Semua datang nak berniaga kat sini. Hmm. Tapi bayangkan hari ini kita dulu secara bersama-sama membantu Myanmar, uh, Eropah. Yep. Uh, China juga membuat Bayangkan hari ini Saya men mengandaikan Hubungan baik Kuala Lumpur Dengan Beijing Perlu dimanfaatkan mm. Untuk kepentingan Rohingya mm. Hubungan baik Kuala Lumpur Dan Washington DC mm. Kerana ini penting Kita ahli uh, Rights Council di Geneva mm. Setakat kita cadangkan mm. Tapi tidak disokong oleh Kuasa-kuasa besar, besar ini Susah mm. okay. Tapi bayangkan Kalau ianya dapat disokong Sebegitu okay. Dan saya yakin benda yang kitalah bagi saya antara yeah. negeri yang paling dekat paling strategik mm. untuk bawa bantuan faktor agama kita lebih faham yeah. jadi kita berada di, sebab, di satu kedudukan strategik dan saya rasa rakyat yeah. Malaysia NGO politik, -politik perlu okey azri bukan nak bukan menambah bukan. tapi sementara yeah. tu kita terima pemanggil dahulu boleh yeah, okay, yeah, saudara azri yeah. kita terima timo rizwan dari johor hello okay. uh, ah yeah, ya hello Assalamualaikum yeah. salam ringkas dan padat saja encik mohamad rizwan uh, saya nak bagi pendapat eh? ya yeah, silakan aja uh, tindakan yang lebih agresif kepada negara Myanmar ni sepatutnya kita kena kerajaan Malaysia kena ala uh, apa ni pekerja-pekerja <laughs> Myanmar yang bukan okay. Islam keluar daripada Malaysia baru uh, tindakan kerajaan Myanmar nampak yang kita ni betul-betul right. sokong apa ni melindungi rakyat-rakyat Islam yeah. di um, Myanmar. Okey. Okay. Okay. Itu saja pandangan saya. Baik, terima kasih Ayuh. Encik Ayuh. Ahmad Rizwan daripada Kepahaman Johor. Okey, dalam tentang isu uh, ini betul -betul. dia dia ini ini a uh. Emosi. Lantunan. Lantunan. Yang, Lantunan penzahiran daripada... Kemaharan. Kemaharan Jadi, daripada tadi, apa yang mereka... Macam yang disebut oleh Datuk tadi tentang uh, sama ada kita boleh bagi autonomi kepada roh, rakyat Rohingya. Ya. Saya, saya tak fikir itu satu perkara yang sesuai. Kerana mereka sendiri tidak mahu. Yang, hmm. yang perlu uh, mereka diberikan sekarang ialah hak mereka kembali sekarang ini mereka dinafikan hak. Yeah. Ya, mereka di dilayan seperti binatang, di yeah. dibunuh di dan dirogol dan diusir daripada penduduk daripada tempat. Uh, Azril, jelaskan dan, kepada saya yeah. mengapa 9 Oktober ini berlakunya escalation ini. It, Apa faktornya 9 Oktober? Kalau ikut uh, dia ada beberapa versi lah, hmm. tapi kalau, kalau versi yang kami terima hmm. uh, dan saya percaya rakan-rakan NGO kemanusiaan lain pun banyak versi yang mereka terima hmm. tapi adalah Uh, pembunuhan di Maungdaw itu pembunuhan uh, beberapa anggota tentera di Maungdaw. Jadi uh, yang dituduh walaupun tanpa bukti, yang dituduh ialah penglibatan penduduk-penduduk uh, Rohingya di situ. Termasuk Rohingya Solidarity Organisation yang didakwa, tapi padahal RSO itu dah pun dah pun dibubah. tidak wujud dah ya. dibubarkan kan. Ya. Tapi uh, <coughs> itu cetusan itu ya yang bila terjadi pembunuhan beberapa tentera itu ia menjadi sebab untuk mereka mengambil peluang hmm. ya melakukan uh, sebenarnya lebih pada ethnic cleansing sebagaimana hmm. yang digunakan oleh uh, John uh, Mexic itu yang apa pegawai kanan uh, ya refugee agency refugee PBB eh uh, kembali balik mak maknanya bukan sekarang ni mereka pun tidak mahu mereka hanya mahu diiktiraf sebagai warga negara hmm. ya mereka mahu dikembalikan hak sebagai seorang rakyat hmm. Myanmar dan uh, saya fikir mereka perlu diberikan sebagaimana hak-hak orang lain yeah. ya, yang termaktub dalam UDHR itu. Ya. Yeah. Dan uh, kita lihat sebagai contoh uh, emosi amarah rakyat Malaysia itu it bukan saja terzahir dalam himpunan yeah. tapi macam panggilan telefon tadi yang yeah. menghalau saya fikir uh, kerajaan Malaysia berpengalaman. Hmm. Tahun 1975 kita pernah menghadapi uh, pelarian Vietnam Ya, saya fikir 200 ribu lebih yang Pulau Bidong dan Sungai Besi sebagainya. Jadi kita ada pengalaman menangani. Kita juga pernah pada tahun 80-an, 90-an itu pelarian Muslim Mindanao itu. 50 ribu orang yang kita kendalikan secara baik. Dan saya fikir kita boleh secara matang. Sebab itu kalau walaupun saya agak skeptikal. Sebab sekarang ini ASEAN ini dia tidak ada mekanisme Ya, kita ada Deklarasi Hak Asasi Manusia ASEAN 2012, kita ada dua suruhanjaya, migrant workers dan juga uh, suruhanjaya wanita dan anak-anak. Tapi kita tidak ada mekanisme yang berkesan. Sebab itu kita sering mencadangkan supaya ASEAN, walaupun dalam proses uh, dinamika pembentukan ASEAN itu, kita dah ada uh, suruhanjaya antara kerajaan mengenai hak asasi manusia, kita perlu uh, pergi satu tahap lagi untuk ada mekanisme hak asasi mahkamah hak asasi sebagai contoh okay. ataupun tribunal hak asasi yang boleh mendengar isu-isu yang sebegini pada satu, banyak yeah. peringkatnya Suhaimi, ya, kita yeah. menganggap bahawa pemenang anugerah Nobel suci itu sendiri mengharap menjadi sandaran tetapi yeah. kemudiannya dia, beliau sendiri penafiannya cukup jelas sekali Betul. dan sentimennya terhadap anti-Islam itu terzahir dalam banyak yeah. platform ini, ini saya cuba nak faham nanti selepas kita, kita berehat seketika dulu. Saya ya. dan talian juga kami masih lagi buka 0322823043 semasa selepas ini Bila. Okay, ada pemanggil talian, Namun sebelum itu, set ya, yeah. kalau kita lihat, kita dah Malaysia, pemimpin kita dah mula memberikan tekanan kepada Myanmar. Namun ia agak berbeza bagi negara anggota ASEAN yang lain seperti mana uh, Indonesia, saya ambil contoh ya. Jokowi meets Kofi Annan to discuss about Myanmar. Tak Indonesia mengambil pendekatan diplomasi, tidak seperti kita yang mula memberikan tekanan. Jadi ketidak salingan uh, pendapat pendekatan yang diambil antara negara juga mungkin menyukarkan sebenarnya. Ya. sepatutnya Dato Indonesia lebih ya. sensitif dalam isu ini kan? Uh, siapa? Datuk, <coughs> <Dato' coughs> saya rasa macam sebenarnya saya bagi tahu tadi, akhir sekali ia must, mesti ada satu spark. Karena kalau walaupun kita <coughs> menggunakan uh, diplomasi dan sebagainya, ia perlu untuk kita menyelesaikan permasalahan. <coughs> Tetapi kalau tidak ada tekanan daripada salah satu negara yang boleh dikatakan kuat dalam ASEAN, kita tahu Malaysia punya suara yang kuat dalam ASEAN. Kerana itu kita minta uh, Presiden kita ataupun uh, Perdana Menteri kita untuk lontarkan uh, hubungan uh, isu ini dalam rangkaian ASEAN untuk kita pastikan hentikan kekejaman di di Myanmar ini. Walaupun kita lihat uh, apabila Kofi Annan pergi berbincang dengan uh, Presiden Indonesia secara diplomasi dan sebagainya. Bagi saya, akhir sekali kita nak penyelesaian isu. Diplomasi-diplomasi tetapi yang pasti harus ada tekanan yang kuat kerana tanpa tekanan yang kuat apa saja dibincangkan di meja bulat tidak akan dapat penyelesaian. Yusma, dia ada teori tentang Indonesia ini. Okey, uh, saya melihat begini ya. Apabila onsan uh, suci ditekan, maka beliau membentuk nama dia Rakain Peace Commission. Hmm. Uh, Surajaya eh uh, keamanan, keamanan Rakhine. wilayah Rakain hmm. dan orang yang diberi tanggungjawab ialah Kofi Annan. Hmm. Kofi Annan ini ingin saya katakan bahawa mempunyai kredibiliti yang bagus hmm. di peringkat antarabangsa untuk menjadi uh, pengerusi dan di dalam itu, kita kena ingat ketika Kofi Annan tiba di Myanmar pun, bila dibantah. Memang dibantah teruk oleh setempat. Kononnya dia orang, orang luar tak faham dan sebagainya. Hmm. Tetapi di sini kita, kita kena lihat, tadi kita kata jadi memang betul kawasan suci ni resis, mm. Betul kawasan suci ni betul-betul tak suka orang Islam. Mm. Ini bagi saya kita tak tahu seorang tu melainkan kita nilai apa dia buat, apa dia sebut. Kita mm. boleh tengok macam mana reaksi beliau mm. di pentas antarabangsa. Mm. Tetapi di sini kita berdepan dengan satu lagi pendekatan diplomasi yang mm. agak strategik. Mm. Okey, bayangkan semalam tiba-tiba Kofi Annan buat kenyataan di BBC mm. dan media antarabangsa bahawa genocide. bukan genosid, mm. bukan ethnic cleansing. Okey. Tetapi apabila kita merujuk, apa perkataan digunakan oleh United Nations? Hmm. United Nations panggil crimes against humanity. Hmm. Satu uh, jenayah kemanusiaan. Hmm. Adakah terjumlah kemanusiaan? Yes, it's a mass killing. Hmm. Tetapi Puan yang ingin saya katakan di sini, balik kepada Dato' Arman tadi, tekanan hmm. ini, kita kena ingat, berjayanya kita di Bosnia itu, ada seorang tokoh di belakang itu. Hmm. Itu pun dalam buku beliau boleh, boleh katakan, walaupun kita berjaya, saya dah terlambat. Hmm. Nama dia Richard hmm. Holbrooke. Hmm. Richard Holbrooke kata bahawa dia hmm. yang sebenarnya, kita, kita betapa kuasanya, Amerika ni hmm. dia berjaya meyakinkan Bill Clinton hmm. barulah NATO dan sebagainya masuk. Yeah. Ingin saya katakan ini soalan siapa Richard Holbrooke di ASEAN ini? ni. Hmm. Seorang perlu buat kerja ni sebab yeah. kerja career diplomat ini bagi saya ada peranan dia. Hmm. Dan saya yakin walaupun ada mengatakan ada teman-teman saya kata kita kena lebih agresif, hmm. saya rasa dua semua kita kena. Hmm. Yang paling penting ni kita, kita jangan lupa hmm. we must save the innocent. Yep. yang sekarang ni yang kita berbincang ni yeah. we must save the innocent bantuan kemanusiaan nak bagi hamper nak bagi itu kena juga hmm. tetapi to save the innocent ni dia immediate hmm. jadi pada pandangan saya saya yang ingin saya menjangkakan apa yang akan berlaku sekiranya lah hmm. benda ini beri bagi tahu kepada pihak-pihak wajib hmm. Malaysia dengan tegas dan masa dekat perlu mengumpulkan pimpinan saya bagi contoh hmm. kenapa Malaysia dibawa ke New York ke, ke nuclear summit hmm. kerana Amerika mahu Malaysia menjadi juru cakap hmm. untuk mengatakan Iran tidak boleh mengelakkan. Kita pak jadi jurucakap Amerika yeah. membetulkan Iran yeah. yang telah rakan-rakan di Indonesia upset. <coughs> hmm. Dia kata Malaysia tak boleh lah. Hmm. Malaysia sepatutnya the last person to say sebab kamu dalam pimpinan OIC. Hmm. Tapi sekarang isu-isu kita. Hmm. Jadi saya rasa pada pandangan saya Datuk Seri Najib boleh memanggil satu uh, free zone site uh, summit ke apa ke di Malaysia hmm. bawa pimpinan tak tahulah, Donald Trump ke hmm. Jinping ke datang ke sini dan hmm. saya rasa Malaysia perlu teraju isu ini kerana Malaysia Uh, punya uh, track record yang baik okay. dan malah saya rasa salah satu satunya negeri apa yang boleh semua pimpinan dunia hmm. dapat duduk. Okay. Dan kita perlu guna modal itu hmm. untuk kepentingan ummah okay. yang terdekat. Okey. Saya uh, Nanggil, pemanggil tadi. Lama nanti kita bagi laluan. Hello. Hello, Assalamualaikum. Tuan Salam Allah. Saya dari Talian. Ridwan sini ya uh, daripada Gombak. Okey, silakan Cik Ridwan. Assalamualaikum Tuan Said, uh, Tuan Said Murata dan juga Syamia uh, dan juga uh, yeah. pener -pener yang bijaksana. Uh, macam inilah uh, tentang approach yang kita nak tarik diplomasi ke buat diplomat semua tu saya saya itu tidak membantu lah. Uh, contohnya uh, pembunuhan baru ni dia menolong as a turning point lah untuk kita address the issue long term lah. Benda ni kalau dah long term jadi kita tak boleh selesai secara long term jadi kita kena short term lah. Cuma sekarang ni pelibatan PBB itu dah ada. Cuma usul-usul ke membawa ke OIC dan at the same time, kita jangan jangan marah di balah lah. Memang siapa tak marah kan, bukan kata yang Islam. Yang bukan Islam pun marah tengok dibakar mm macam tu kan. Dan tuduhan uh, Malaysia, dinosai, itu memang benar. Tapi itu as a start untuk buka mata dunia. Ya, yeah, kalau kita berlembut dari segi uh, dari segi what we call charge tu, kita nak charge dia tu, berlembut, ya, yeah, uh, memang tak jadilah. Sekarang ni kita dah start with keras, and then after that, approach should be soft lah because uh, kita kena uh, para geopolitik uh, apa bagi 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 kita yang di sana. dia pun tahu background benda ni dah bertahun-tahun eh. ya yeah. kalau dengan Aung San Suu Kyi seorang pun tak boleh junta masih berkuasa di sana kan bagi mm -hmm. kita tengok pun junta yang yang pergi bakar semua tu mm -hmm. kan jadi uh, tentang itulah apa yang saya saya ataupun uh, Uh, yang kita harapkan cara dia tu biar berlembut sikit lah, berlembut tapi keras hmm. As a start point memang kita dah judge the genocide fine Cuma approach after this, kena cepat, kena ada strategi kan okay. Tahun-tahun depan what we are going to do, another 5 years, another 10 years Kita okay, tak boleh kata nak, sekarang kita raise the issue, next year soft impossible right. hey, Dengan terima kadang, terima kadang politik sana ya Okay, dan baik. platform platform ASEAN tu memang elok. Okey, baik. Terima kasih. Bukan semua platform yang ada. Okey. Baik, terima, terima kasih. Kasi. Cik Rizwan Cik Rizwan dah menyebut ASEAN dan juga ada menyebut OIC dan saya nak petik apa yang pernah ditulis oleh Encik Azril 2015. Malaysia aset strategik kepimpinan OIC. Ya, sekarang dengan selepas perhimpunan pada hari Ahad lalu, kita dah mula nampak OIC satu lagi uh, musyarat akan diadakan. Jadi dalam erti kata Malaysia aset strategik kepimpinan OIC as Azril, bagaimana peranan negara kita ya kita dah berjaya tadi menyebut telah eh, pun disebut uh, ketika uh, berapa siri uh, Vietnam tadi ya untuk Rohingya ini ya saya saya bersetuju dengan pemanggil tadi itu bahawa kita perlu lakukan beberapa uh, cara uh, bila saya tulis uh, tentang uh, uh, isu OIC itu, itu adalah mengenai resolusi uh, penghinaan terhadap agama ya uh, perkara 6 uh, resolusi 1618 ketika itulah tapi uh, yang masih menjadi kekecewaan uh, saya dan rakan-rakan NGO juga ialah di peringkat ASEAN dan dan OIC ini sebenarnya tidak ada mekanisme. Ya yeah, dia even even kita lihat deklarasi hak asasi manusia dalam Islam itu 1990 Cairo Declaration itu pernah diistilahkan oleh Profesor Mudassir eh, salah seorang duta bekas duta ke ke PBB sebagai an intellectually dead document. Mm. Maknanya daripada tahun 1990. Maknanya deklarasi kosong. Ya, 1990 sampailah ditubuhkan baru-baru ini. Saya fikir 2014 ditubuhkan seranjaya terbebas dan tetap uh, hak, hak, asasi manusia OIC. Oh, itu pun setakat ini kita tidak dengar apa-apa kenyataan yang betul-betul berani dan tegas. Dan walaupun yang Mak Perdana Benda Menteri telah pun sebut bahawa kita nak panggil mesyuarat menteri luar, tidak ada negara-negara Islam yang yang menyahut kesegeraan itu. Ya. Okay desakan tersebut. Jadi uh, mungkin problemnya ialah uh, mekanisma itu. Ya, yeah, tiadanya mekanisma macam saya kata platform ataupun suruhan jaya ataupun uh, saluran yang dapat digunakan oleh OIC ataupun ASEAN untuk membawa perkara ini ke tahap yang selanjutnya. Yeah. Jadi uh, dia tinggal tinggal desakan dan tinggal juga harapan bahawa walaupun Malaysia boleh berperanan, kita banyak, kita tahu potensi Malaysia. Hmm. Kita tahu pengalaman kita menangani masalah pelarian hmm. daripada tahun 70-an, Bosnia dan sebagainya, tetapi mungkin Malaysia bersendirian dalam hal ini. Hmm. Jadi mungkin ini dapat mencetuskan sesuatu apabila Malaysia terpaksa mengambil langkah yeah. uh, to, to cross the diplomatic line. Hmm. <laughs> Orang kata maknanya bila Yang membuat Perdana Menteri beri ucapan yang begitu, ya, yeah, maknanya uh, kita ada rakan-rakan ASEAN yang mungkin tak selesa, hmm. tetapi pada hakikatnya ia perlu dilakukan supaya macam menjadi wake up call yeah. untuk ASEAN yeah. dan OIC. Jadi saya, saya setuju dengan pandangan uh, Yusmadi tadi di mana cadangan untuk membawa negara-negara luar untuk buat satu sidang summit di sini yeah. tentang perbincangan tentang menyelesaikan permasalahan uh, Rohingya ini yeah. perlu diadakan. Saya rasa cadangan itu saya akan bawa kepada Yang Amat Berhormat yeah. Datuk Seri Najib untuk kita adakan. Kerana akhir sekali kita memerlukan kerjasama negara-negara lain untuk kita pastikan uh, isu ini diselesaikan. Saya saya ingin tambah sikit ya. Hmm. Okey. Uh, kenapa saya nampak begitu? Sebab saya nampak sekarang ni <coughs> Myanmar ialah dalam satu proses transisi. Ya. Yeah. Uh, daripada junta ke demokrasi. Hmm. Aung San Suu Kyi membuat satu road show satu dunia hmm. untuk mencari pelaburan. Hmm. Bayangkan dan kita tahu di kala ekonomi 2017 18 <coughs> ini hanya negara-negara yang besar seperti China, Amerika dan juga satu Eropah sebagainya boleh membantu. Jadi bagi saya inilah peluang untuk mengatakan bahawa hak asasi dan juga perniagaan adalah equally important. Yeah. Untuk kami untuk mahu bantuan kami develop, pembangunan juga bermaksud hmm. hak asasi manusia juga mungkin. Hmm. Okay. Pun begitu ketika mana kita rasa kita uh, agensi formal negara-negara hmm. track 2 diplomasi track 2 hmm. ni NGO dan sebagainya hmm. gerakan uh, kemanusiaan tetapi kita kena ingat pada masa sama <laughs> ada orang lain juga bekerja hmm. dan orang ini bekerja sangat agresif dan saya saya katakan saya terbuka di sini saya juga berada di dalam beberapa rapat-rapat yang ditusi NGO-NGO Rohingya. Kadang-kadang saya takut hmm. mendengar apa dia ni pandangan, pandangan mereka. Ini kita mungkin akan guna senjata, kita yeah. akan Saya takut perkara hmm. ini yeah. bukan apa saya. Saya kata begini. Now saya inject, hmm. saya dah hmm. Kalau kita the democrat maksudnya negara-negara demokrasi hmm. gagal menguruskan kelompok uh, pemasaran ini hmm. ia akan menjadi satu permasalahan keselamatan baru yeah. apabila kelompok ini diuruskan oleh kelompok yang undemokratik yeah. dan, dan, dan ini perkara ini sedang berlaku yeah. is a real issue akan menjadi uh, masalah uh, lain masalah masalah untuk lain. IS yeah. menjadikan alasan yang mencetuskan ya yeah. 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 dan kita tahu inilah berlaku di Rwanda berlaku yeah. di tempat-tempat lain tadi lima terus dah pun ni serius tak saya rasa ulama suci kena faham benda ni betul Ya, uh, Azril, memang ya, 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 kita terus sudah ya, menyampaikan mesej itu. Maknanya ya. dalam dalam peperangan melawan keganasan terorisme ini kita kena tengok punca-puncanya dan ini agaknya akan akan menimbulkan kalau mereka yang tidak mendapat pembelaan sewajarnya, apa lagi pilihan yang mereka ada untuk membela diri dan kalau terbuka ruang ya untuk mereka menyertai sebagai contoh Daesh dan sebagainya hmm. itu apa yang kita boleh lakukan ke, jika dah terlambat. Yeah. Jadi perlu perlu segera di di di, di apa di tangan yeah. ni tangani. Datuk, yeah. eh, ini eh, isunya. Dalam keadaan kita berhimpun bersolidariti, bertakbir segala macam atas nama Islam. Mm. Uh, di situ bahayanya. Ya, kita uh, trading on a very thin line. Akhirnya apabila kita sebenarnya uh, memberikan bumbu kepada semangat yang di luar kawal yang kemudian. Jadi orang yang seperti Datuk ni harus punya kekuatan kerohanian ni kalau boleh saya sebut <laughs> Datuk eh, supaya kita jelas apa kita nak buat, tapi kita tidak kita juga tidak mahu kita dijadikan bahan fitnah okay. untuk mengiyakan terorisme berlaku atas apa juga nama Wa oh. untuk membantu orang rohia. Kita dengar tadi pun kan banyak sentimon halau balik orang rohingya yang bukan Islam. Di situ sendiri pun sudah orang berlaku. Myanmar. Oh, sorry, orang-orang oh, Myanmar yeah. yang bukan Islam. Saya saya bagi yeah. fakta saya. Ketika yeah. rapat, ada di kalangan orang Myanmar di sini NGO di sini. Mm. Saya boleh sebutlah, yeah. kelompok NGO beragama, mm. dia ada macam-macam. Mm. Apa dia kata pandangan salah satu pandangannya? Mm. Dia kata Cik Ismadi, kalau di orang Malaysia memberi tekanan di sini, kami di sana lagi ramai mati. Mm. Itu tekanan dia tu. Jadi yeah. benda tu dia macam, macam kata, yeah. di satu really, yang dini, sangat nipis. Eh. Tetapi pada masa yang sama juga, kita kata tadi but other freedom is now hmm. freedom is not tomorrow saving the innocent is now hmm. jadi benda diplomasi tapi benda ini kompleks yep. jadi saya saya katakan di sini memandangkan perkara ini dia bukan orang kata apa buat satu dua dan kemudian ketiga keempat tidak bagi saya pada ini semua semua concerted efforts jadi pada pandangan saya saya uh, perkara ini sekiranya Malaysia bersungguh sungguh dan saya tengok hmm. untuk Datuk Seri Najib ke depan membuat kenyataan seperti itu video beliau itu telah jadi viral di Indonesia hmm. saya kata perkara itu bagi saya satu perkara no turning back hmm. dan hmm. saya rasa kita perlu habiskan benda ini kerana kita bagi sudah saya, melepasi garis yeah. untuk U-turn yeah. yeah. dan bagi saya garis diplomasi hmm. it's the right thing to do to save okay. the innocent pada yep. pandangan saya yep. saya saya lihat apa nama yang telah digerakkan oleh Datuk Seri Najib ini satu pendekatan yang berani bagi beliau beliau mengambil ketetapan seperti seorang rakyat biasa Enough is enough. Kita tidak lagi sanggup lihat kekejaman yang berlaku di Rohingya. Kekejaman yang berlaku dia dalam oleh orang-orang yang apa tentera junta terhadap masyarakat Rohingya. Jadi dah sampai masanya. Muhammad, lah, kalau boleh saya uh, amin sebagai satu nota kaki, uh, saya boleh saya sebut kan. Kita kena konsisten. Kadang-kadang apabila kita nak cakap pasal hak asasi manusia, kita kena konsisten contoh. Nanti rakan-rakan kita di Xinjiang, yang diketih istilah sebagai Ugo dan sebagainya. Yeah. pun akan mengatakan bahawa kami tidak mendapat bantuan yang sama kerana apabila mereka mengalami masalah-masalah seumpamanya, mereka diletakkan dalam kotak yang lain. Secara mudah orang kata mereka ini apa? Pengganas lah dan sebagainya. Dan penting kita tahu, macam saya peguam, kita bergerak di lapangan, kes -kes dan kes-kes macam tu man, dan kadang macam kita, orang kemanusiaan, orang NGO, nak bagi bantuan susah. Oh katanya kalau kelompok ini, nanti dari segi ketetapan uh, pemerintah, Buat mereka ini ialah... Tapi, tapi macam saya nak beritahu. Kita guna kesempatan neg neg Negara Malaysia saya ini ada, konsisten ni. dalam membantu apa jua pendekatan. Kalau kita lihat, bukan saja raung india kalau kata nak isu-isu uh, isu keamanan sejagat Malaysia terlibat dalam banyak isu keamanan sejagat jadi nak kata ambil pilih kasih atau tidaknya itu perkara yang yang kedua yang utama adalah mencari penyelesaian terhadap Dan masyarakat Saya fikir india. itulah macam penyelesaian ni pun uh, segi kita memberikan tekanan untuk menyelesaikan masalah di Myanmar itu satu tapi ini sebenarnya ada satu peluang hmm. untuk kita juga memperbaiki keadaan pelarian yep. yeah. yang Sejauh pertamanya Uh, mereka sendiri di negara ini. Di, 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 negara mereka, mereka dah tak ada bernegara. Ya, jadi di Malaysia ini sendiri, maknanya kerajaan perlu juga konsisten untuk memastikan bahawa mereka diberikan pengiktirafan sewajarnya. Ya, saya ada seorang sahabat yang telah mendapat resettlement, ya, berpindah ke Amerika Syarikat setelah 25 tahun Rohingya. Jadi beliau dah pun ada kemahiran dia ada kemahiran berbahasa bahasa Inggeris, ada pengalaman kerja. Hmm. Kalau 25 tahun dia boleh duduk di Malaysia dan dia boleh survive dan dia boleh bersedia untuk pergi ke negara ketiga. Kenapa agaknya kita tidak ada satu uh, skim ataupun satu agenda yang baik? Ya, untuk memastikan bahawa nasib pelarian Rohingya di Malaysia ini terjamin. Hmm. Ya, pasal kita dah kita tidak ratifikasi ...Konvensyen uh, 1951 mengenai hmm. pelarian. Kita tidak rekod. Tapi Malaysia telah melakukan lebih daripada apa yang sepatutnya. Yeah. Pada masa yang sama, kita kena pandang ke depan... Hmm. Ya, ...untuk jangka masa panjang bahawa... ...contoh, eh, 159 lebih, ribu lebih kurang pelarian. 40 ribu uh, pelarian Rohingya yang berdaftar dengan UNHCR. Tetapi... Uh, tiga, daripada 49 ribu mungkin 7 ribu hingga ke 10 ribu daripada anak-anak mereka. Dan mereka ini akan membesar tanpa pelajaran. Mereka akan membesar sebagai orang yang buta huruf. Ini akan menyebabkan masalah gejala sosial sekalanya kita tak tangani. Jadi pendekatan kita tu pada masa yang sama kita keras, kita tegas untuk memastikan bahawa kerana Malaysia pun kita yang menjadi pengurusi ASEAN apabila yeah, but, komuniti yeah. ASEAN dibentuk. Yeah. Jadi itu kita dah ada track record itu. Mm. Tapi pada masa yang sama, kita kena wujudkan juga ya, dalam negara kita ini nasib mereka, sekolah-sekolah mereka. Untuk, untuk maklumat, yeah. uh, Perkan Pemuda UMNO yeah. Malaysia secara konsisten sejak 4 tahun yeah. dahulu yeah. Uh, menulis beberapa cadangan tentang kepentingan, kebajikan uh, masyarakat non dalam Malaysia. Betul. Pertama, daripada segi kebajikan. Kedua, daripada segi pendidikan. Yeah. Perkara ini telah diperjuangkan oleh Perkan Pemuda UMNO Malaysia secara Betul. konsisten. Betul. Daripada 4 tahun sudah sehingga hari ini. Dan kita juga telah membawa agenda ini kepada Kepimpinan tertinggi di mana kita kata selain desakan terhadap masyarakat Longinja, tetapi masyarakat Longinja dalam negara kita harus diberi Betul. Uh, uh, penyelesaian dan, dan, kebajikan dari pendidikan. Saya fikir Datuk Arman boleh bawa ha. kepada Kepimpinan negara. Tegaskan bahawa kita perlu ada uh, kerangka perundangan domestik hmm. yang jelas mengenai pelarian. Hmm. Kerana Malaysia ICC ini... ICC harus harus diratifikasikan. Itu agak... ICC itu agak satu. Itu, itu, itu jenayahnya. Tetapi konvensyen hmm. pelarian itu okay. 1961. Okay, saya, bagi hmm. sikit fakta. Yeah. Ya. Yeah. Kebetulan saya sendiri buat benda itu. Ketika masih ada dalam parlimen. Yeah. Apabila kita nak bercara dengan isu-isu tertentu isu-isu hmm. ini dia ada berkaitan dengan dia punya kerangka-kerangka contoh hmm. kita nak cakap pasal death penalty hmm. kita kena ratifikasi konvensyen dia yeah. torture convention. Yeah. kalau tak ratifikasi yeah. jadi kita cakap tak masuk dalam kotak okay. yeah. kita nak cakap pasal genocide kita tak yeah. ratifikasi Rome Statute kita tak masuk yeah. dalam kotak yeah. kita nak cakap pasal pelarian kita tak ratifikasi konvensyen convention pasal satu pelarian kita tak yeah. masuk dalam kotak yeah. Yeah. yang ingin saya katakan sebegini yeah. mungkin apa yang dimaksudkan oleh kita perlu ada satu dasar hak asasi yang jelas hmm bahawa hak asasi ini saya boleh kata ramai orang kata kenapa kita semua hanya kena tengok uh, daripada luar saja saya takkan nak belajar pasal justice nak belajar pasal hak asasi nak tengok orang luar aja hmm. mak bapak kita dah ajar kat rumah dah hmm. kita ada kita ada domain kita tu ada menolak kezaliman dan sebagainya hmm. tapi poin yang saya katakan adakah lebih baik dengan kita dengan kita boleh cakap dari sisi Islam, kita boleh cakap hmm. dari sisi kemanusiaan, kita boleh hmm. cakap dari sisi budaya. Memang kita memang terkenal benda itu. Tiba-tiba hmm. perkara itu diangkat sehingga menjadi satu dasar yang lebih jelas hmm. dan sehingga kan, seperti yang saya katakan tadi, apabila orang kata cara Malaysia menangani pelarian, contoh saya katakan, hmm. uh, pekerja asing, isu hmm. sekarang kan? <coughs> apa salah kita kata kita tak mahu pekerja asing, kita mahu guest worker. Hmm. Apa guest worker? Guest worker maksudnya pekerja tamu. Kerana ini jemput tetamu datang bangunkan negara. Hmm. Apabila uh, pekerja tamu, Rumah ni bukan rumah kongsi, rumah tamu secara tak masuk paradigma tu akan berubah hmm. dan mengatakan bahawa ini yang kita muafaqah tu ataupun hmm. meng menghak upayakan jadi menghak upayakan Malaysia pelarian. berpeluang yeah. Said hmm. untuk yeah. menunjukkan satu contoh yang baik yang yeah. mana saya rasa inilah peluang kita yeah. bukan saja sisi agama yeah. Islam saja ya yeah. yeah. kita ke pelbagai agama Sa saya dapat guna banyak peluang. sebenarnya saranan yang uh, timbul di dalam landscape pada hari ini boleh diangkat ya uh, Datuk juga ada di sini Uh, ia bukan semata-mata soal menghantar uh, bantuan, yep. tetapi penyelesaian. Uh, ya, kerana saya dapati ya, apabila kita bercakap tentang ini dan kita bakar semangat amarah ini dalam perhimpunan solidariti yang sebegitu dan kita jenamakan dia sebagai membantu sahabat-sahabat se-Islam. Uh, kemudian ada kecenderungan bila kita menangani isu ini uh, diakhiri dengan kunuk nazilah misalnya ya. dan itu bukankah gendang perang itu ya eh? tetapi di sana sini ada kemerbahayaannya minggu ni tak baca ya <laughs> ada ada merbahayanya minggu lepas baca minggu ni tak baca ya <laughs> <laughs> itu maksud Kena saya konsisten. kepada ya, orang okay. yang tidak uh. memahami elemen diplomasi uh. seperti yang uh, Yusmani sebut tadi suami ya kalau kita membakar gendang perang ada pandangan orang Rohingya sendiri mengatakan sana dia di sana mereka akan yeah. lebih betul Sebab jadi kita di betul sini. kita kita hmm. harus ada ke, ke lah kita pun juga bercakap soal wasatiyah kan yeah. jadi tapi, harus, seik, harus ada kecerdasan je, ini. <laughs> ya. benda kecil bukan wasatiyah kan sebagainya yeah. Di dalam masalah besar ini Dia hmm. ada benda-benda lain Subset hmm. Contoh hmm. Isu Perbenangan manusia hmm. yeah. Ada ni maklumkan kepada saya hmm. Ada satu kelompok Rakan-rakan patani Orang Islam hmm. Nak membantu rakan Rohingya Yang tersangkut di Bangkok okay. Mereka pergi nak menyelamatkan Sehingga hmm. seolah-olah Macam cerita Piramli Mereka terpaksa menebus Membeli orang Rohingya itu Untuk diselamatkan Yang paling saya sedih Dan terkejut Terpaksa beli Di kalangan orang Rohingya juga Human trafficking. Human trafficking. Human trafficking. Dan kita tahu, negara kita uh, rekod untuk perangai lah. manusia tak berapa baik. Hmm. Kita perlu uh, perbetulkan perkara tersebut. Kita. Jadi hmm. bagi saya, itu saya kata tadi, hmm. kerana perkara ini, dia dalam benda besar, hmm. dia ada ruang-ruang, isu-isu, uh, jenayah dan kesalahan yang lain, yang mana bagi saya, yeah. Malaysia punya peluang ini, kerana kita satu negara yang, uh, saya kata baru 60, 60 tahun merdeka, hmm. dan kita rasa ini peluang kita untuk menolak tradisi-tradisi yang tak baik ini, yeah. dan sehingga kita, Betul kan hmm. uh, kerangka perundangan kita sehingga hmm. kita boleh berdiri tinggi di peringkat rantau dan dunia hmm. bahawa kita punya satu contoh-contoh hmm. perundangan dalam dan juga diplomasi luar yang baik ya. saya rasa itu kita boleh Ram, buat ramai sangat yang mengambil kesempatan dalam kesempitan ya? <laughs> <laughs> ada saja Serius, sesama itu. mereka sendiri juga <laughs> yeah, <laughs> Syed, dalam kita katakan soal undang-undang ya, rakan kita Muzaffar Shah Malo katanya di sini dalam hal ini Malaysia katanya perlu menandatangani dan mengiktiraf Rome Statute bagi mengiktiraf Mahkamah Jenayah Antarabangsa ICC dan dia juga menyatakan Malaysia mesti menandatangani dan mengiktiraf konvensyen pelarian 1951 bagi membantu pelarian Rohingya. Jadi benda-benda ni kita masih belum selesaikan. Belum, hmm. belum lagi. Mas perbahasan Tak masih boleh lah. bagi akses kepada pendidikan, saya fikir, tak uh, boleh uh, bagi kerja sebab tak itu. So, kita so, kita so belum lagi lah, lah. So so si ada ada buat pendidikan. Ya, tak apa Datuk Arman ada Dato banyak kerja. Datuk kena pastikan sekarang <laughs> ni saya percaya ada kajian di peringkat kerajaan yang dibuat tetapi kena buat keputusanlah. Tapi macam ICC tadi itu mungkin tak berapa terdesak hmm. sangat. Hmm. Yeah. Walaupun Masa sekarang dia. ni kalau ICC, kita masih boleh pakai artikel 15 lah. Okay. Walaupun Jum tidak tanda tangan Cuma, kan. Cuma yang saya ha. tegurkan yeah. tadi itu apabila yeah. isunya ialah bukan lagi isu undang-undang, yeah. isu leadership yeah. lead by, by example. Yeah, itu yang harus kita yeah. itu segerakan. Saya nak bagi satu nota tambahan juga. Ialah kajian dibuat. Okay. Bunyi itu ke tempat lain di Mesir Melaya. Ah yeah. uh, dia panggil Asia Europe Institute. Mm. Dia oleh rakan kita juga. Mm. Apabila dikaji, diaspora Rohingya ini yang berada di luar sana, apabila dia mendapat akses kepada pendidikan, akses kepada pekerjaan, dia ialah satu aset modal insan yang sangat hebat. Betul. Mm. Sehinggakan di Juta. fakta ditunjuk. Jadi bagi saya, mm. adakah mereka ini tak diperlukan untuk bangun? Kita memerlukan itu sebab sekarang ini kita ada masalah. Apabila macam-macamlah kita mm. dah cuba pekerja daripada Indonesia, pekerja-pekerja yeah. daripada Nepal yeah. dan sebagainya, tiba-tiba yeah. di sini ada satu aset potensi yeah. yang mana saya saja konsillah. Mm -hmm. Saya pernah ke Seattle 2004, mm -hmm. uh, founder Starbucks. Dia kata apa? Hot show. Dia kata uh, Starbucks is not a coffee business, serving people mm -hmm. but it's, a, uh, no, it's not a coffee business but people business serving coffee. serving coffee jadi dia secara by design mm. not by default ambil pekerja-pekerja imigran bekerja dengan dia yeah. bayangkan di sini Malaysia dengan satu dasar modal, uh, modal insan yang baik dan yeah. memanfaatkan rakan-rakan jiran kita ini mm. untuk membangunkan negara kita okay. saya rasa satu contoh yang sangat baik. Kita telah memberikan uh, beban tugas yang besar pada Datuk Arman eh? yeah. <laughs> <Dia> ni. <kena> ber... <laughs> Kembali ke dalam Itu <laughs> tanggungjawab Datuk. Saya, saya menjadi punca syarat pada rakan-rakan Mudah-mudahan, insyaAllah. Dalam konteks sebenar, kerangka sebenar, kita bercakap tentang hak asasi. Yep. Sebenarnya, ingin saya kongsikan juga ada satu uh, laporan, artikel daripada seorang aktivis menyatakan 2016 adalah tahun paling teruk tentang hak asasi manusia di Malaysia. Mungkin kita boleh bincangkan ini juga, Syed. Okey, kalau diizinkan oleh penerbit kita. <laughs> kita dah, kita dah whole group kita malam ini. <laughs> <laughs> Terima kasih, Datuk Arman, <laughs> Azril dan juga Ismadi. Kita jumpa lagi dalam kesempatan akan datang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dato Assalamualaikum. Assalamualaikum.